Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Dua tolak 8Q tambah 4. Cikgu boleh tak? 9 ke 6? Kita try 2 Cuba cepil 9. Jadi 9 tak boleh tu. 2 dah 3 dapat 6, 1 dapat 6 sebab kalau macam tu yang kita pilih 3 darab 6, 12. 3 darab 6, 18. 12. Everybody shake it, baby. 9 darab tolak 4 jadi negatif 13. Sampah je. Apa ni? Satu. Jangan rembat. Jangan rembat. Jangan rembat. Satu darab 2 dapat 2, 6 tolak 2. Kau buat tolak tambah tu. Dapat. Ni kau kena darab 9 aja kata kan. Kau dapat negeri 8. Wah, calculator tu boleh calculator. Kau sebut je aku tolong kira. Ini simpan. Lepas tu dapat negatif lah. Tekan negatif lah. Dia kena negatif 2 tolak 6 kan. Dapat kan. Dapat negatif 8 kan. Dah. 8, 2, 4 kan. Satu dapat 2. 1 darab 2 dapat 3. 3 dengan 4 dapat 12. 12, 3. Tak boleh. Buka sikit. 1 darab 4 dapat 4. 3 dengan 2. Dah cari 2, 4 Bizuan. 3 dapat 2, 6. Tak ada, 4 kita nak guna. Dan suruh kau jadikan dia 10. 6, 4, 10. Negatif lah, dua-dua negatif lah.